Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang memilih dan menjadikan kita hamba Allah subhanahu wa ta'ala sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini, demi untuk mencapai tujuan dan matlamat ciptaan manusia di atas muka bumi, mengabdikan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia, kata Allah subhanahu wa ta'ala, melainkan untuk mengabdikan diri kepada aku, menyembah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mengenali lebih dekat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mengajak manusia untuk beribadah, mendekatkan dirinya kepada Allah, untuk diberi oleh Allah, untuk dianugerahi oleh Allah, untuk disayang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan alangkah kita memerlukan kepada kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mempunyai nama dua yang dinisbahkan dengan rahmah, yaitu Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Harapan kita moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala sentiasa memberikan rahmatnya kepada kita, insya-Allah. Di antara apa yang menjadi sebab untuk Allah merahmati kepada seseorang adalah pertukaran waktu daripada siang kepada malam. Allah letakkan masa di waktu siang untuk seseorang mendekatkan diri kepada Allah supaya mendapatkan rahmat. Demikian juga di waktu malam. Perputaran minggu, bulan, tahun adalah bahagian daripada tanda kebesaran Allah untuk setiap mukallaf yang diberikan akal fikiran yang sehat untuk berfikir, bertafakkur. Peredaran waktu, bulan, tahun ini menjadi wasilah untuk seseorang itu yatarakka, semakin menaik darjat dan tingkat di dalam pengenalannya, ma'rifatnya dan dekatnya kepada Allah, karena itu adalah matlamat utama manusia dicipta oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quran, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab. Sesungguhnya dalam ciptaan langit dan juga bumi, perubahan siang dan juga malam adalah tanda-tanda kebesaran Allah bagi mereka yang mahu berfikir. Hari ini Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan perputaran hari, siang, malam, bulan, membawa kita kepada bulan Ramadan Al-Mubarak untuk kita mengambil peluang menaikkan taraf kedudukan kita di sisi Allah melalui bulan Ramadan Al-Mubarak. Bulan yang dirindui oleh orang-orang yang beriman, bulan yang dinanti-nanti oleh orang beriman, bulan yang seseorang yang beriman akan gembira bila mana dikhabarkan akan datangnya bulan Ramadan Al-Mubarak. Sehingga dikatakan kalau orang itu tahu apa yang Allah anugerahkan kepada seseorang di bulan Ramadan, maka dia mahukan sepanjang tahun itu adalah umpama Ramadan. Saya dan penonton semua dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk berada di bulan Ramadan ini, untuk bertafakkur, untuk menggunakan akal fikiran, untuk menaikkan darjat dan taraf kedudukan kita di sisi Allah melalui peluang ibadah yang diberikan oleh Allah di bulan Ramadan Al-Mubarak, dan menghindarkan diri daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan murka Allah subhanahu wa ta'ala, dan menghindarkan diri pada hal-hal yang menyebabkan Allah marah kepada kita dengan pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh seseorang. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika menaiki mimbar, baginda mengucapkan amin sebanyak 3 kali. Kemudian Nabi bersabda, datang kepada aku Jibril ketika ditanya kenapa, apa sebab Nabi mengucapkan amin. Katanya, ya Muhammad, man adraka Ramadan falam yaghfir lahu ab'adahu Allah, qul amin, faqultu amin. Wahai Muhammad, Rasulullah Muhammad, siapa orang yang mendapati bulan Ramadan lalu tidak diampunkan oleh Allah, maka dia jauh daripada rahmat Allah. Qul amin, katakan amin. Nabi pun mengatakan amin. Hadis ini memberikan kepada kita satu motivasi bagaimana kita meletakkan niat ketika memasuki bulan Ramadan Al-Mubarak
adalah demi untuk meraih pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan menghindarkan diri daripada perkara-perkara yang boleh terhalang mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala, seperti syirik kepada Allah, derhaka kepada orang tua, asyahna, permusuhan antara orang beriman dengan orang beriman. Mulakan pintu pertama Ramadan al-Mubarak ini dengan kita memperkokoh hubungan pengabdian kita kepada Allah dengan tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala di dalam zahir dan juga di dalam batin kita, meneluskan matlamat dalam perjalanan ibadah ini semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, hindari daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan murka Allah Subhanahu wa taala, seperti yang saya sebutkan tadi, derhaka kepada ibu bapa. Mulakan bulan Ramadan dengan lebih memesrakan lagi hubungan kita dengan orang tua kita. Dan yang ketiga, menghindarkan daripada perkara yang boleh menghalang seseorang mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala dengan menghentikan permusuhan sesama orang-orang beriman. Mulakan dengan persahabatan, dengan tolak ansur. Wa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Bila mana antara kamu dengan mereka ada sedikit permusuhan, maka seakan-akan waliyun hamim, yakni hubungan yang baik. Berusaha seboleh mungkin untuk tidak menjadikan perbezaan adalah sebab kepada permusuhan sesama kita, karena kita semua adalah golongan orang-orang yang sama-sama mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan ini adalah merupakan tali yang menjalin persaudaraan antara sesama mereka yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niat yang berikutnya seseorang bila mana memasuki bulan Ramadan al-Mubarak adalah ingin meraih ridha dari Allah Subhanahu wa taala, karena ridha adalah satu pemberian yang terbesar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang berikutnya, kita niat memasuki bulan Ramadan untuk memberikan semangat yang lebih beribadah di bulan Ramadan, lebih daripada kebiasaannya, karena itu adalah merupakan perbuatan baginda Rasulullah yang disifatkan bahwasanya baginda bermujahadah di bulan Ramadan lebih daripada mujahadah beliau di luar bulan Ramadan, dan bermujahadah pada 10 terakhir lebih daripada mujahadah beliau pada 20 hari pertama bulan Ramadan. Kita ingin mengambil iktibar daripada perbuatan Nabi sebagai tanda iman kita kepada Nabi, hormat kita kepada Nabi, cinta kita kepada Nabi, dan akuan kita mengikut kepada Nabi, meneladani juga perbuatan Nabi Muhammad SAW untuk kita bermujahadah lebih di bulan Ramadan, melebihi daripada ibadah dan mujahadah kita di luar bulan Ramadan. Yang berikutnya, kita berniat dan berazam agar supaya bulan Ramadan yang Allah hadiahkan kepada kita adalah menjadi titik tolak kita untuk memperelok hubungan kita dengan Allah, untuk lebih membawa kita semakin dekat dengan Allah, untuk lebih kita semakin merasakan kenikmatan beribadah kepada Allah sepanjang tahun. Artinya diniatkan untuk bekalan kita selama Ramadan al-Mubarak untuk Allah anugerahkan kepada kita istiqamah selepas bulan Ramadan, supaya tetap istiqamah, semakin menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu niat perlu untuk diadakan juga untuk kita melahirkan niat istiqamah bermula daripada Ramadan sampai setelah lepas bulan Ramadan, dengan ibadah-ibadah yang kita boleh lakukan mengikut kemampuan kita. Alaikum minal a'mali ma tutiqun, beramallah kamu mengikut kemampuan kamu, fa innallaha la yamallu hatta tamallu, sesungguhnya Allah tidak bosan untuk memberi ganjaran kepada kamu sehingga kamu sendiri yang bosan. Artinya sehingga kamu sendiri tidak mampu lagi untuk beramal. Selagi kita mampu beramal, selagi itu Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita ganjaran yang besar. Berikutnya perlu untuk kita menghadirkan di dalam bulan Ramadan niat apa yang patut kita niatkan atau yang patut kita amalkan selama bulan Ramadan al-Mubarak. Letakkan niat-niat untuk nak mengkhatamkan Al-Quran, untuk memperbanyak salatul tarawih, untuk bertadarus Al-Quran, untuk membaca walaupun bersendirian Al-Quran, untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk iktikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala,
untuk memberikan sedikit kelebihan sedekah kepada fuqara dan masakin, dan juga untuk kita mendapatkan malam Lailatul Qadar. Pasang niat apa saja, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amal perbuatan seseorang itu akan dinilai dengan niatnya. Letakkan niat, man fatah li nafsihi baban niyatin salihah fatahallahu alaihi sab'ina baban min abwabit taufiq. Kata salah seorang ulama mengatakan demikian, siapa orang yang membuka pintu niat yang baik maka akan dibukakan pintu-pintu taufik atau 70 pintu taufik oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai al-kathrah, yakni bukan secara spesifik 70, tapi dimaksudkan adalah banyak taufik yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang yang membuka niat yang salehah, akan dipermudah dan dibukakan pintu-pintu niat yang lain oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Niat-niat seumpama ini perlu ada kepada kita sementara kita berada di ambang Ramadan al-Mubarak, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita ilham untuk kita dapat menanamkan niat-niat yang baik, dan juga diberikan keupayaan, kemampuan untuk beramal dengan niat itu. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan Ramadan tahun ini lebih baik daripada tahun yang lepas bagi kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan Ramadan ini pembawa rahmat kepada kita, khususnya kaum muslimin di Malaysia dan kaum muslimin di mana saja mereka berada. Ambil peluang di bulan Ramadan ini di mana doa seseorang yang berpuasa mustajab. Berdoalah untuk diri sendiri, berdoalah untuk ahli keluarga, berdoalah untuk orang yang disayang, dan berdoalah untuk umat Islam yang sedang menghadapi masalah di timur dan di barat. Angkat tangan di bulan Ramadan al-Mubarak ini supaya Allah Subhanahu wa ta'ala menyatukan hati kaum muslimin, menanamkan kasih sayang sesama kaum muslimin, menghentikan permusuhan sesama kaum muslimin. Angkat tangan dengan tulus, moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengembalikan keamanan kepada kaum muslimin di timur dan juga di barat, lebih-lebih lagi di bulan Ramadan yang penuh dengan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita berharap juga moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala di bulan Ramadan ini menjadikan kita orang yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dirahmati oleh Allah, dan dicatat nama kita dalam golongan orang-orang yang dibebaskan oleh Allah daripada api neraka. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala mempertemukan kita malam Lailatul Qadar, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita pemberian yang Allah beri kepada orang-orang yang berpuasa, daripada nilai ketakwaan, daripada kemampuan untuk mengawal kepada hawa nafsu. Perlu untuk kita mengambil iktibar kalau dalam ibadah puasa ini adalah umpama madrasah, sekolah, untuk kita dapat mengawal hawa nafsu kita, emosi kita, nafsu kita, hasad dengki kita, benci kita, bangga diri kita, ujub kita, riak kita, perlu untuk diperkecil, yang pada akhirnya kita akan hilangkan insya-Allah. Dengan Ramadan kita akan mengambil pengajaran untuk dapat menguntur, memegang kendali hawa nafsu, dan kita bukan dikendalikan oleh hawa nafsu. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita hakikat ketakwaan melalui Ramadan, sehingga kita dapat bertakwa dan berbekal dengan takwa untuk kita datang kepada Allah dengan membawa bekal tersebut insya-Allah. Amin Allahumma amin. Saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid mengucapkan selamat berpuasa bulan Ramadan al-Mubarak 1436 Hijriah. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita orang-orang yang diampuni, dirahmati oleh Allah, dan golongan orang-orang yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Barakallahu fikum. Syahrul Mubarak wa Ramadan Karim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.